Baik, Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Kelantan selama 3 hari bermula Jumaat ini di Stadium Sultan Muhammad IV membawa perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa Hasrat, kerajaan semangat keluarga Malaysia yang menjadi dasar dan falsafah pentadbiran negara dapat benar-benar dirasai segenap lapisan masyarakat. Libat pelakon, kita tak sewi jadi maknanya jadi slogan sajalah, tak faham kapal satu, tak rasa kapal satu, betul. Tak tahu kapal satu. Ha, dengan cara ni semua kementerian di negeri-negeri, kementerian itu akan tunjukkan kapal dia, program utama yang dibuat di kementerian, apa dia rancangan-rancangan kehadapan, kapal dia yang telah kejayaan-kejayaan buat, dan lebih penting lagi ni gapo dia ada untuk kia rakyat dari sudut tiap-tiap kementerian masing-masing. Jadi dengan cara itu, konsep keluarga Malaysia itu akan menjadi lebih, orang kata lebih makna lagi. Beliau yang juga penyelaras JAKM Kelantan berkata demikian ketika ditemui Kelantan FM. JAKM Kelantan akan dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang mempunyai hubungan istimewa dengan negeri itu kerana ibu bapa beliau berasal dari Kelantan. Edisi ke-6 Jelajah itu menawarkan pelbagai aktiviti menarik termasuk persembahan kesenian Rioh X JAKM Kelantan, Carnival Digital KCOM at JAKM, Ramah Mesra bersama artis, pertandingan Muay Thai antarabangsa, Bekwah Keluarga Malaysia dan Bicara Ulama Nusantara. Turut diadakan kan Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia menawarkan lebih 4,000 peluang pekerjaan oleh Perkeso. Adik-adik buat kita Kelantan Pakat Tubik menjayakan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia biar kita pecah rekod belakang Jelajah 10 pada. Dijangkakan lebih 50,000 rakyat akan hadir memeriahkan JAKM Kelantan yang bertemakan Keluarga Malaysia, Keluarga Digital.